Hey guys, it's your boy Imran and hari ni aku nak tunjuk korang cara masak steak Ramdon. So, first korang perlukan dua jenis instant noodle ni dan juga steak pilihan korang. So, korang perlukan jajangmyeon, steak dan juga niyoguri. Okay, so let's get to it. Okay, first step kita akan marinate kita punya steak. So, kita akan letakkan black pepper, sedikit garam and then sedikit minyak. Okay, kita akan gaulkan and then biar dia marinate or tenderize selama 15 minit kat tepi. Bila dia dah settle tenderize, kita akan panaskan kuali kita. Pastikan kuali kita betul-betul panas, barulah kita masukkan steak kita. So, kita akan masukkan and susun rapi. Kita akan masak steak kita selama 1 minit on each side. Jadi, lepas dah 1 minit, kita akan terbalikkan dan pastikan semua side dah kena kuali. Okay, untuk steak kita ni, kita tak nak dia jadi terlalu well done. Kita nak dia in between medium rare dan medium sebab kita akan masak lagi sekali dalam ramdon kita. So, pastikan tak lama sangat and tak sampai well done sebab nanti dia liat. Okay, sebelum nak angkat, tambahkan sedikit butter dan gaul untuk tambah flavour pada steak. And then angkat and biarkan dia rest kat tepi. Next step, kita akan masakkan kita punya ramdon. Okay, just didihkan air macam nak masak Maggi. And then kita akan masukkan dua-dua jenis instant noodle ni and tunggu sampai dia kembang. Okay, bila dia dah kembang elok, kita akan angkat dan toskan. Okay, menggunakan kuali yang kita buat steak tadi, just masukkan balik kita punya instant noodle yang dah masak. And now kita akan masukkan semua jenis perencah yang ada dalam tu. And aku terlupa masukkan sayur waktu rebus tadi, so tak apalah, masuk je sekarang. So now kita akan gaulkan semua perencah ni bersama kita punya noodle. Okay, bila dah gaul agak rata, kita akan masukkan kita punya steak yang dah rest tadi. Just masukkan semua benda, termasuk jus-jus dia tu. Lastly, kita akan masukkan serbuk cili dan sedikit sesame seed. Okay, gaul rata, menggunakan api kecil je. And pastikan semua benda dah gaul dengan elok. Okay, dah siap. So, dah siap, inilah kejadiannya. Steak ramdon seperti dalam movie Parasite. Okay, now aku nak try apa rasa steak ramdon ni. Bismillahirrahmanirrahim. Honestly, aku dah masak benda ni banyak kali because I like the dish very much. Because it's a new way to eat ramen and a new way to eat steak as well. So it's a very nice dish. Aku harap korang try resipi simple ni. It's very simple. And initially aku sebenarnya nak bagi korang dua version, which is this version and the other one is the from scratch punya version, which is you buat dia punya sauce sendiri. But aku belum finalize the recipe. So until then, ciao.